Dan! Cuma dia gelap sikit lah, kau cerah sikit. Sama lah, sebijik lah. Ya. Orang mana? Orang Langkawi. Orang Langkawi, gila. Main jet ski petang tadi? Kemarin. Sama? Gaya sama. Gaya sama. Bentuk muka. Berat berapa? 56. Weh, berat lebih kurang lah. Tinggi? Tinggi 169. Tinggi kurang lah. Okay. Ketot sikit lah. Hai. Bagi ID. Dia minta ID nak buy one. kalau menang jadi lead on boys lah. Boleh? Okey. Okey. Eh, okay, guys. Bye bye. Bye. Gula apa? Dah tak ada apa-apa dah. Pian-pian habis. Gula dah lah hidup lah. Haa, gula hidup. Okay, korang sama eh? Terima kasih. Baik, sama. Assalamualaikum. Salam.